بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنته ليوم الدين amma ba'du Muslimin dan muslimat para jemaah para pencinta ilmu pencinta Al-Quran dan juga sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah pada hari ini 5 hari bulan 3 23 kita teruskan pengajian kita dalam tafsir surah Al-Ma'arij surah yang ke-70 Juzuk yang ke-29 Juzuk yang ke-29 Ayat yang kita akan baca bermula ayat 8 8 sehingga ayat 18 Ayat-ayat yang kita akan baca ini Allah subhanahu wa ta'ala Menyebut kepada kita Beberapa keadaan suasana pada hari kiamat yang cukup cukup menakutkan langit jadi lembek macam aiskrim bukit macam uh, bulu apa ni berterbangan ringan sangat dah semua keluarga kawan-kawan rapat lari tak tanya khabar mu aku penyesalan orang kafir nak tebus diri ini di antara fenomena hari kiamat yang akan berlaku. Allah dah sebut kepada kita supaya kita bersedia. Kiamat ini hari kiamat ni panas. Matahari atas kepala. Mana amalan awak untuk meneduhkannya? Kata Ibnu Umar ketika dia tengok orang teduhkan kubur ayah dia dengan dengan bangsal dia kata tuzilluhu amaluhu dia meneduhkan dia amalan dia bukannya bangunan-bangunan ini bangunan ini tak ada apa tak ada nilai pun. Bangunan ni teduh untuk orang hidup, bukan untuk orang mati. Hmm. Mari kita baca ayat dulu, kemudian kita pergi kepada huraiannya insya-Allah. Tengok yang ada tafsir pimpinan Kawi muka surat 1290 1290 أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالعهن ولا يسأل حميم حميما يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببني وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه كلا إن إنها لظى نزاعة للشوى تدعو من أدبر وتولى وجمع فأوعى تنقل بدا هرايان بدا تفسير يوم تكون السماء كالمهل yauma takunu samau kalmuh yaitu pada hari langit menjadi seperti tembaga cair tembaga cair langit oh kerah-kerah ni tak pernah runtuh tak pernah jatuh tak pernah pecah tak pernah terbelah jadi macam tembaga cair atau penggambaran mudah kita ni macam ais krim larut gitu ya Allahu akbar munasabah lima qablaha Lama zakar Allah Ta'ala an yaumil qiyamati Allah Ta'ala sebut dalam ayat lepas tentang hari kiamat Jadi orang akan tanya Apa di hari kiamat itu? Maka ayat ini dijawab Didetailkan tentang hari kiamat itu Mau nak tahu? Ini di hari kiamat Yaumatakunus sama'u Muhli. Ay yaum hari terjadinya langit itu seperti cecair lembek jadi homoza gambar yang mudah untuk tafsir zaman kita ni macam ais krim larut gitu ya ais krim ni kita makan apa dia cair kita pegang tangi ya pun dia cair oh, tapi dalam tafsir kata seperti apa ni tembaga yang cair hmm. sebab dia keras asalnya asalnya dia keras hmm. Allahul musta'an ada kata Langit jadi macam tu Kerana Kerana jadi hitam Langit jadi hitam Kemudian dia jadi cair larut oh. Kita boleh gambarlah di sini Betapa huru haranya Keadaan pada hari tersebut Nak bagitahunya Huru haranya Keadaan hari itu Allahu Akbar وتكون الجبال كالعهن dan gunung kanang pula menjadi seperti bulu yang berterbangan bulu ni nyagak di angin pusing terbang gitu bukit-bukit ni berak-berak besar-besar ni jadi macam bulu bulu ayah cabuknya tiup di angin Allahu Akbar Allahu Akbar Allahumma fa'udhan Allahumma hafazna Iyawmar al-ardil akbar Allah Ta'ala lah jaga kita pada hari huru hara yang besar itu Tengok kita dengar ni bukit terbaik ni Gepo bomi sikit pun huru hara besar dah kita ni Katanya yang berlaku di Turki itu terburuk dalam sejarah Terburuk dalam sejarah itu baru gepo bumi Bukan lagi gegar bukit angkat Ni bukit terbang Bukit terbang ni masalah ni Allahu Akbar Bukit terbang ni mana tanda kiamat Berlaku hari kiamat Ada petanda kiamat Sembang terbang bukit atau lain Kalau waktu dia buah, waktu dia ceramah Bukit pun boleh terbang kata orang ha. Janji saja janji sini Waktu nak buat tak jadi Allahu Akbar Itu itu dia panggil tanda kiamat Orang yang banyak cakap bohong Cakap bohong Lama sekarang ni tak ada kau malaikat Dekat budak-budak maikrak video ni pun masalah lah kita Janji baru ni tak tunai Bila dapat Lain pula cerita Kita kata itu pembohongan yang dibuat Kita tunggu je lah di akhirat esok Atas dunia nak duduk berapa hari Nak duduk berapa hari sangat Allahul musta'an Itu suasana Bukit Bukau dan langit Bagaimana pula orang ha. Kita berpindah kepada ayat 10 tentang orang ولا yasalu حميم hamima dan sahabat karib hamim tu mana sahabat karib tidak bertanyakan hal sahabat karibnya tak tanya khabar dah kerana tiap-tiap seorang sibuk memikirkan hal keadaannya sendiri Allahu akbar Ay la yas'alu yawmal qiyamati qaribun fi ghayatil qurbi was sadaqah. Anak beranak, keluarga tak tanya. Tak ada siapa nak tanya siapa dah. Kenapa? Lesh. Kerana dia kata, setiap manusia itu sibuk nak menyelamatkan dia. Nak sibuk nak menyelamatkan dia. Kita hari ni ni sahabat-sahabat kita di kawasan mana? Di Johor ni? Manjir? Eh? Mersih. Waktu banjir tu tengok ke tengok ke apa ni dalam berita Allah Taala lah bantu mereka selamatkan mereka. Eh? Segamak ke mana dikawat. Yang penting eh banyak tempat juga. Kuat. Kita di sini hujan pun tak ada. Ha. Dan kita nampak Ayuh-ayuh adik-adik duduk duk anak duduk hati, Mana atas dunia ni Uruhara ustara mana pun Masih lagi boleh Bantu membantu Tolong menolong Tolong menolong Bantu membantu Kita sini Pengalaman 24 hari bulan Disember 2014 <coughs> Allah wakbar Boleh kira lah kuatnya Banyak sampai ke atap masjid ni ha, Bukan atap masjid ni Lantai Lantai satu ni Seling Nak ha. kata apa tapi mana atas dunia ni walaupun huru-hara masih lagi sempat. Orang tu lah gambar di Turki tu. kan, dalam Tuhan tu tengok kakak dia duduk pegang atas kepala adik. Kalau duduk dua-dua tu di bawah runtuh bangunan bangun dia tu. Tolong. Tapi ayat kiamat la. La yas'alu hamimun hamima. Tak ada siapa nak tolong siapa. Allahu akbar. Eh, tak usah kata mu tu aku la. Ayat kiamat tak ada orang boleh tolong. Hmm. Dalam ayat lain, tuan tuan tanda. Ayat ini ditafsirkan dengan ayat surah surah Al-Mu'minun. Ayat 101. Fa idza fi sur fa la ansab yawma id wa la yatasalun. Fa fi sur Apabila dia tiup seronai Sengkakala kiamat La ansa babayna Tak ada dah keturunan anak-anak lupa habis Walaya tasa'alun Tak tanya dah Tak kata ayuh dia muka muka Eh mana mak dia Tak Mana anak aku Tak ada Anak pun tak cari mak Tak cari tak cari ayuh dah Masih-masih Allahu Akbar Dalam surah Abasa Abasa ayat 37 Likul limri minhum yawma izin sya'nu yurni Allah kata cukuplah pada hari itu Cukuplah hari itu Masih-masih huru hara Masih-masih tak mikir kamu aku Tak ada nak fikir Nabi SAW sebut dalam hadis Yuhsyarun nas hufatan uratan yawm al-qiyamah Manusia keluar dari kubur Telanjang, tak ada pakaian Berkaki ayam tak ada selipar. Lipas Jepun pun tak ada. So kau kasut. Kasut kasut kulit dan lagi ada. Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha alimatun abidatun seorang yang alim, seorang yang wara tutup muka. Ya Rasulullah malu. Malulah tutup aurat ni. Aurat dah habis. Nabi SAW kata Ya Aisyah Al-amru asyadu bin haza Tak ada huru hara Tak ada siapa nak tengok aurat orang Tak ada nak tengok aurat dah Masih-masih nak menyelamatkan diri Itu kita nampak Begitu betapa huru haranya Suasana Sampai peringkat Orang tak pakai baju pun Tak ingat ke baju Tak ada nak cari kain Masih-masih nak menyelamatkan diri Suasana Allahu Akbar Baik Tuhan kata apa? Ayat sebelah Yubasarunahum ha. Berarti setakat itu ya Padahal masing-masing diberi nampak satu sama lain Pada saat yang demikian ha, Jadi kita nampak Eh ayah Ayah pun nampak anak dia duduk pelari Kalau letak habis Nampak mu aku Ay yu'arrafu kullu hamimin bihamimihi hatta ya'rifahu Kawan nampak kawan anak anak nampak anak beranak anak, yara fi min karbin wa dia tengok kawan ni huru hara -ha dalam dalam peluh orang ni duduk tengah panas wa ma zalika la yasalu an halihi wa tapi dia tak tanya tak peduli dah melatak lah mu nak mu lah lepas atas dunia atas dunia dah aku belajar aku atas mengaji sekolah aku belajar mu kelas fardhu ain aku mengajar mu mengaji pondok aku suruh kamu beribadat hari ni kamu tak masing-masing li syiddatin -masing, syighalihi bi nafsihi setiap orang sibuk nak menyelamatkan diri dia dia tak tempat tak peduli dengan orang lain wallahu akbar jangan kata ai bagaimana pula tadi dalam siri yang lepas kita bincang tentang syafaat kita di akhir esok ada syafaat nabi sallallahu alaihi wasallam ada syafaat syuhada was-siddiqin Syafaat daripada orang soleh untuk bantu kita Kita kata itu selepas itu Mana mula-mula keluar dari kubur Huru hara je begini nah, Kemudian Bila keadaan dah mula tenang Maka ketika itulah Barulah orang mula boleh cari Boleh beri bantuan Kita akan cari Nabi SAW dulu Ya Rasulullah isfa' lana Ya Rasulullah tolong kami ha, nah, Cari Nabi Dia panggil as-syafa'atul uzma Jadi ayat ini tidak bercanggah dengan ayat syafa'at sebab ayat syafaat datang lepas pada tu. Mula-mula keluar kubur, masing-masing bawa diri, masing-masing huru hara, masing-masing nak menyelamatkan diri, tak tahu nak pergi mana. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hmm. Ya Rabbal Alamin, Rahim, khwazna, Ya Arhamar Rahimin, Allahumma Hwazna, Ya Rabb. Allah gambarkan suasana kafir. Ayat sebelah lagi. يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببني pada saat yang demikian gawak itu orang-orang yang kafir suka kiranya dapat menebus diri dari azab hari itu dengan anak-anaknya sendiri dengar tengok ni pelajar tengok Quran ayat 11 bibanihi Orang kafir kalau boleh nak tebus diri dia dengan anak dia. Ayat 12. Wa sahibatihi wa akhi dan isteri. Asal kalau dia selamat bini dia masuk neraka, ikut. Wa akhi dan saudaranya. Ayat 13. Wa fasilatihi allati tuwi dan kaum kerabatnya yang melindunginya anak beranak sepupu sepapak kata orang pak saudara mak saudara mak cik mak cik ah dah gi tulus-tulus selamat aku belako wa man fil ardi jami'an dan juga sekalian makhluk yang di bumi dia nak tebus diri dia kalau makhluk lain masuk neraka dia seorang lepas sumayunji dia kamu yang diharapkan tebusan itu dapat menyelamatkannya Allahu akbar jadi nilai tengok ni pelajar Kata di para ulama tadabbur dia kata yarghabul kafiru fi zalikal yawma yatamanna. Orang kafir pada hari akhirat esok bercita-cita berangan-angan kalau dia boleh tolong anak dia, isteri dia, anak kaum kerabat dia tolong. Tolong apa? Tolong lepaskan dia biar mereka masuk neraka tak apa asal dia selamat. Atas dunia ni dok. Ayuh kita rahimahullah Mak kita Allah yarhamha mak mak ni dia sangat susah asalkan anak senang. Gitu mak cik. Tak apa aku tak cukup makan pun Asalkan anak boleh pergi sekolah, boleh pergi belajar. Mak agak orang panggil ikat buruk rumah ni tak cukup makan. Tapi anak di akhirat la berbeza keadaan. Masing-masing nak menyelamatkan diri. Masing-masing tak tanya kabar mu aku, aku. Sebagaimana surah Abasa yang kita baca tadi ayat 34 36 Yauma yafirrul mar'u min akhih Pada hari seorang itu lari daripada keluarga adik-adik dia wa ummihi wa abihi mak dia ayah dia lari wa sahibatihi wa bani isteri dengan anak-anak dia lari belakang tak ada orang tak ada peduli masing-masing bawa diri Karena itu atas dunia ini kita kenal belajar kendiri kata orang. Belajar bersendirian. Ini kita ni takut ni, takut, takut. Nah, bila ke waktu Allah Subhanahu Wa Taala nak didik kita belajar-belajar berpisah dengan keluarga untuk hari perpisahan yang akan yang panjang esok iaitu lah mari bila mari bulan Ramadan Nabi kita ajar pada kita sunnatul i'tikaf. Sunat kita i'tikaf di masjid, Terus gilai. lain masuk masjid iktikaf. Eloknya 10 akhir Ramadan. 10 akhir Ramadan iktikaf. Tak usah gimana mana ha, nah, Tapi kalau betul-betul nak iktikaf tali pohok kita ada ni bawa tali cak ayam. Jangan bawa gadget-gadget hok -gadget, comel, tak jadi. Oh kau main WhatsApp dalam masjid berasak tadi. Ni sehari dua ni timbul pula soalan orang dok tanya, kalau hak kita telefon kita habis bateri, boleh tak kita cah dengan hak masjid? Ha, kita nak kata apa? Kita cah dengan dengan elektrik masjid ni boleh ke tak boleh? Jadi jawapannya kalau tuan-tuan pergi ke masjid Nabi, masjid Madinah, masjid yang paling mulia dalam dunia ni, atau masjid Mekah, masjid yang tertua yang paling mulia, tak? Kerajaan Saudi dia buat khas. Dia buat dah satu tempat untuk cah telefon. Tiba-tiba kita sibuk masjid kita tak boleh cah talipu. Kain lah kalau kita cah talipu tengok kita pilihan-pilihan kau. Jadi cah talipun, nak baca Quran. Ada masalah apa dengan talipun, Dengan cah tak ada masalah. Jangan duduk memberak benda ringan Kita kena berak benda berak. Haa, tak untuk aurat, nak main riba. Kadang-kadang kita ni perjuangan kita tak seimbang. Berjual nak hapuskan rasuah. Riba tak bunyi sepatah. Baik Ini tajuk itu semula Jadi kalau betul-betul kita nak etikaf Beli telefon yang Yang tak ada gambar tu Hati dia ya bawa Untuk nak tanya khabar ano Tanya khabar isteri di rumah Apa khabar dia orang ni sihat tak sihat Ataupun mereka sendiri pun ada masalah Nak beri maklumat mudah Kalau duk main gadget ni hmm, lah du duk-duk etikaf duk main video call So ya yeah. dey uh. Batalkah saya tak kata batal Tapi tidak melengkap tidak mematuhi SOP yang sebenar untuk beretika maknanya iktikaf dia letak diri di sini putus dia dengan hubungan dengan dunia ha ah, itu namanya etikaf doa masjid kalau kalau body dalam masjid hati duk luar otak duk merayau sana sini eh, kita kata belum cukup ini bahaya ini hmm. baik wa fasilatihi allati tuwi kaun keluarga dia anak-anak lari habis Fasilah ni dia panggil Ashirah Anak beranak Kaum keluarga Ada seorang tokoh bahasa Pakar bahasa Dia panggil nama dia Al-Qalqashandi ha, nah, Payah sikit lah. Biasanya ulama-ulama ajam bukan Arak ni Pelik-pelik nama dia Al Qalqashandi Al-Qalqashandi ha, Bukan boleh lagi Si Naftawih naftaweh Bawah Ini macam ni dia? dia kata apa? Qad ada ahli lughah tabaqatul insan sitta tabaqat. Pakar bahasa telah membagikan lapisan keturunan manusia ni ada enam. Anak buta saya baca panjang. Ne nah, dia kata. Pertama sekali dia panggil syabun. Syabun itu maknanya wahwan nasabul abad. ini semua ni keturunan yang kita belaka ni. Oh jauh jauh. Pupu pupu. Bapa pun pupu dah. Tabakat Syabun. Kamu dia dipanggil Qabilah. Ha, nah, qabilah ni dekat sikit. Biasa orang kata Qabilah Mudar. Qabilah tu apa ni. Rabi'ah. Itu nama nama, nama Qabilah. Ketiga dia panggil Al-Imarah. Ha, jadi. Seperti daripada Qabilah tu. Mari pula dia panggil. Qabilah kecil pula. Macam Quraish. Kinana. Ha. Yang keempat dia panggil Al-Batnu. Batnu ni maknanya daripada kurih tu ada lagi hok hop perut beranak dekat-dekat pula. Macam Abdu Manaf, Bani Abdi Manaf, Bani Makhzum. Ha. Kamu dia dipanggil Al-Fakhiz. Fakhiz Fakhir tu maknanya pohor. Hak sini batir tu perut. Jadi daripada perut kepada pohor seperti Bani Hashim, Bani Umayyah. Ha. Yang ke-6 dia panggil Al-Fasilah. Al-Fasilah tu hak jauh sikit dah. Itu dia panggil macam Bani Abbas. Jadi ini orang ulama bahasa dia bagi ada enam, enam kategori keturunan. Keturunan itu naik kategori. Daripada kabilah besar, jadi kecil sikit, kecil sikit, jadi hak paling rapat sekali. Wallahu alam. Tengok dalam kitab Qala'idul Idul Juman fi ta'rifi biqaba'ili qabaili zaman. ada kitab dia. Baik. Jadi semua tu keturunan-keturunan kawan kawan di hodok bantu selama ini tu terlalu habis tak ada siapa peduli dengan siapa bahkan dia nak dia nak tebus semua orang sekali wa man fil ardi semua orang atas dunia nak tebus pelakon masuk dia capok dengan orang lain summa yunji biar dia saja selamat Allah kata apa kala innaha laza kala tidak sekali-kali oh, itu mana kala ni biasanya ayat jerkah mana kalau orang cakap gini begini kita kata kala tak Ha, itu ayat Dia panggil Kalla Tidak sama sekali Macam uh, Ketika Nabi Musa dikejar oleh Fir'aun Depan dia laut Belakang Fir'aun Pengikut Musa kata Inna lamudrakun Musa kita kena tangkap dah Musa dengan tegah menjawab Kalla Dah Inna ma'ya rabbi sayyadin Aku ada Allah yang akan menyelamatkan kita. Ini kala. Jadi bila kafir ni cuba nak menyelamatkan diri nak ini, ini Allah kata kala tak ada harapan kamu nak keluar innaha <tuh> sesungguhnya neraka yang disediakan baginya tetap menjulang-julang apinya nazzatil <tuh> syawa membakar serta menggugurkan kulit ubun-ubun dan anggota-anggota tubuh badan oh terbakar dia Allahu Akbar. Jadi Allah kata apa? Layakun lil mujrim matamannahu. Tak ada harapan orang kafir nak tebus diri dia, tak ada harapan. Tak ada naz'atil shawa aitanzu'u tilkan atraf abdal mujrimin. Eh, dengar ni. Sekali dicampak dalam neraka, cabuk anggota. Tong masuk tu, kuf. sekali kena api. Tangan, cabuk kaki tercabuk. La ilaha illallah Wajil datar usim Kulit kepala zhubut Terbongkar habis Kalau atas dunia ni mati lah. tak. Tapi di akhirat ada ha, Tengok ni Tadu'u man adbara wa tawalla Neraka panggil Memanggil Dan menarik orang yang membelakangi Serta berpaling dari kebenaran Tadu'u man adbara wa tawalla tad'u um tilkan nar ilaiha neraka panggil hey geng-geng ahli syirik ahli maksiat ahli tak mau ikut Islam ahli tak mau ikut sunnah mari sini oh baikin dia Allahu akbar macam mana neraka boleh panggil itu kuasa Allah taala kita jangan duk mikir belak-belak gara dengan kuasa Allah tu orang lah boleh buat apa yang dia nak yang kita duk mikir macam ni macam mana nak selamatkan diri kita daripada api neraka hmm jadi bila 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 apa ni apabila neraka panggil tulis sikit. Kata Ibnu Katsir rahimahullahu taala, ay tad'un nar ilaiha abnaha. Neraka panggil semua calon-calon penduduk neraka dia panggil. Wa qaddara lahum anhum fid darin dunya ya'maluna amalaha. Orang yang atas dunia ni duk buat amalan-amalan yang melayakkan mereka ke neraka. Nauzubillah. Ini yang kita nak belajar ni. Kita nak belajar yang kita nak mengaji, kita nak kerusuh Supaya kita tak buat benda yang dimurkai oleh Allah Azza wa Jalla. Kita tidak melakukan perkara yang boleh mengundang raka neraka. Hmm. Fatad'uhum yawmal khiyamati bilisanin talqin zaltin. Dengan Ibn Qasri kata, Neraka akan bercakap di akhirat esok. Bilisanin talqin. Dengan lidah yang fasih. Eh, hey, bahasa apa dia cakap? Wallahu a'lam. Yang pentingnya neraka bercakap. Wei, hey, ahli ahli syirik, ahli maksiat, ahli neraka, halamu, mari sini. Ha, oh, panggil belaka tu. Hmm, ya Allah Tuhan. Summa taqituhum min baini ahli al-mahsyar kama yaltaqitu at-tayru habba Allahu akbar. Jadi kalangan ahli mahsyar ni, hok ahli neraka, Nyokuti abih kau lekat tem capok sebagaimana biji-biji rin dikuti oleh burung-burung. Hmm. Jadi burung dia akan ambil ambil makan buah ni makan buah ni. Makan biji-biji rin. Dia kata lagu tu lah alin ngako ni ngako atam Petepik panggil malaikat pergi Oni Oh ni, oh ni amin. Nauzubillah. Nak lari tak boleh. La haula wala quwata illa billah. Tidak ada yang menyelamatkan kita lain daripada Allah Azza wa Jalla. Allahu Akbar. Wajama'a fa'awwa Dengar ni Wajama'a fa'awwa Dan yang mengumpulkan harta kekayaan Lalu menyimpannya dengan tidak membayar zakatnya ha, Jadi dua kumpulan ni Tad'u adbara wa tawala Mengaka panggil orang yang tak dengar kata atas dunia dulu Orang atas dunia dulu lari Tak mau ikut kebenaran kita baca Quran, baca hadis, pakat tak mau dengar. Hau oh, nak dengar hanya cerita-cerita cerita, cerita, cerita pelak-pelak yang tu dengar-dengar. Manusia ni pelak kadang kadang. Kita duk tengok demo harta mari video suruh tengok. Dia bangana ni tak suka tengok video orang sebab kita tak mau react, mana tak mau nak balas balik hujah orang tu Kita takut kita ni iyalah susah duk cakap orang ni. Kita cari, kita cerita apa yang kita nak cerita je. tapi kadang-kadang terpaksa tengok. Pelik. Ada orang ni ceramah dia, cerita dia wali-wali dia. -wali wali kutub, wali abda, wali tu, wali ni. Semua tu wali atas dunia ni cerita. Dalam kuliah satu jam, tak ada ayat Quran dengan hadir Duk cerita, hak ni cerita. Kita kata, Quran ni lah cerita yang paling utap. Oh. Yang boleh memantapkan iman kita. Boleh menguatkan kepahaman kita. Menambahkan kecintaan kita kepada Allah. Tak payah ada cerita. Cerita tu kemungkinan yang betul, kemungkinan tak betul. Hak mungkin tak betul, lebih banyak daripada yang betul. Mengikut kalau mengikut ke dengar cerita, hak pelik-pelik, dia mau duduk cerita tu. Pelik. Tapi gitulah suasananya. Pergi Madinah ni orang cari sunnah Nabi. Dia pergi cari telaga-telaga hak -telaga. orang kata hak Nabi. Pakai dulu minum air situ, bawa jemaah oh, pergi duk basuh. Muka ambil air, tinggal air zam-zam. Dia berlaku. Jangan duk su jangan buat benda pelik. Kan jadi jangan. Suka benda-benda lah tu. Oh, kalau mari penceramah hak pelik-pelik gak, kan? penuh masjid. Ha, mari penceramah duk ajar Quran dan sunnah ni, kosong masjid. jadi Itulah dia kata Manusia ni suka benda ajaib Sebab dia tak mau suka kepada benda yang sahih Yang mari daripada Nabi SAW Baiklah para jemaah sekalian uh, Jadi wajah maaf fa'awwa Duk kumpul harta tak bayar zakat Maka orang ni di antara calon-calon Yang akan dihumbankan kalian ke neraka. Kebimbangan saya pada saat ini Apabila pandangan-pandangan ahli-ahli fatwa semasa Dia bongkar balik Kitab-kitab lama ni, mah dengan perak ni Termasuk dalam item ribawi Benda riba Mari orang kemudian ni, dia cari pandangan Yang mengatakan mah yang sudah ditukar menjadi barang kemas Bukan lagi ribawi Jadi barang boleh jual, nak jual atas talian boleh nak bayar lambat boleh, bertangguh boleh. Jadi ulama dulu kata, mah ni tak boleh jawab, tak boleh beli bertangguh. Sekarang ni boleh. Beli atas talian pun boleh. Beli online pun boleh. Orang jual mah online, kaya raya. Orang jual apa ni, ni orang duk sepah mah dengan berapa ni. Oi, oh, gol gol ni kuat benar ni harga. Ustaz-ustaz pun cantik pihak atas kepala, duduk jual guni ni juga. Tak tengok ada masalah halal haram dalam masalah. Rib item ribawi yang kita yang kita ya, takut lagi. Jadi pada itulah kita biarlah kita tak kaya atas dunia pun kita selamat di akhirat nanti. Semalam apabila kerajaan umum dividen KWSP. Orang okay, kerja kajian ada KWSP. Hok hok kerajaannya pihak panel syariahnya dah dah usahakan supaya ada KWSP ni pelaburan dia patuh syariah. Tak kira lah. Walaupun patuh sana, nak kata payah juga. Sebab ada syubahat-syubahat yang kesamaran yang tak sesah tu. Tapi sekurang-kurangnya, ada panel syariah yang telah menilai. Hak soal lagi dia panggil hak konvensional. Lama lagi hak kisah tak pindah tu. Sebabnya, hak syariah ni 4.7. Hak tak patuh 5.7. Orang okay, kerja-kerja dia mikir kita tak tahu apa. Berapa 5%? 5.3. Ah, rugi tukar macam. Ada kecek bodoh lagi ni. Dia kata rugi dia tukar ke ke, ke uh, sah hak uh, skem patuh syariah sebab boleh 47. Hak tak patuh hak haram tu 45.3. Boleh cakap lagi ni. Dia tak mikir itu riba. Riba ni diharamkan oleh Allah Azza Wajalla. Jalla. nak pergi apa dengan Tuhan pada akhirat esok? Ibnu Abbas radhiyallahu anhu kata siapa dia tak berhenti daripada riba siaplah senjata untuk bertempur dengan Allah di akhirat esok tak ada akhirat bertemu dengan malaikat dalam kubur lagi Allahul musta'an ya apa kita nak buat pada jemaah sekalian pengaruh dunia kuat duk kempen bara-bara orang, -orang bukan Islam gila-gila kempen sebab poin bintang naik dah ha oh, hak ni tak kira ni hodo hafal Quran apa terlupa kau Quran duk main mengempen begini dan saya tak sebut nama syarikat mari surat samai pula tak ada nak mengajar kita duk main mahkamah tapi kita kata nama-nama jenama orang yang bukan Islam. Ada ya jenama orang Islam tak mau kempen, duduk kepe hot tu. Eh, hey, macam-macam. Apa yang kita nak buat di akhirat esok? Allah Ta'ala selamat. Masih-masih lah, nafsi-nafsi. Kita cerita setakat mana yang kita mampu. Ada orang yang boleh terima. Faliyah, faliyah madillah. Ada orang yang tak terima. Kita serahlah kepada Allah Azza wa Jalla. Wa illal balak. Kerja kamu menyampaikan. Baik. Tamatlah tafsir kita cara ringkas. Sekarang kita berpindah kepada Al-Fawaid. Lima faedah daripada daripada ayat yang kita baca ini, insyaAllah. Al-Faidatul Ula. Allah Ta'ala sebut, Yawma takunus sama'u kal muhli. Langit macam tembaga cair, macam cecair. Saya terjem, saya huraikan macam aiskrim, lembek jadi. Apa dia? Ha, dia kata wa takunul jibalu kal bukit macam debu macam apa ni bulu yang berterbangan di udara ringannya dia kata ulama tadabbur lam yukhbirillahu taala annal alam fi yaumil al qiyamah yu'dam wa yufna la Tuhan tak kata alam ni hilang hari esok tak ada alam ni ada ada alam ni tetapi istihalah Istihalah telah bertukar. Bertukar keadaan. Bertukar rupa. Daripada bumi ini bergeligoh dengan bukit bukit Dia akan terbang berbelagau bukit. Jadi hancur debur. Jadi bumi itu sama. Ya, tak ada apa apa Langit pun kita duduk atas tu. Pecah pegah habis langit. Jadi alam ni bukan hilang terus. Dia ada cuma dia bertukar. Bertukar keadaan. suasana. Bersuka suasana bertukar dia punya apa ni susunan. Hmm. Dia kata tengok dalam ayat Quran contohnya ayat ni kita baca ni dan ayat surah al Ibrahim ayat 48 yauma tubaddalul ardu ghairal ardi was samawat. Pada hari Allah Taala tukar bumi dengan bumi. Ha jadi was sama langit. Maknanya bumi ni daripada bukit bukau jadi sama. Tak ada dah. Kalau naik gunung-gunung naik -gunung, kemak tak ada lah. Ha. Allahu Akbar. Baru ni masa pergi Madinah. Pelajar-pelajar Madinah ni kawan-kawan dia budak-budak ni. Dia kata nak naik bukit Uhud. Kata no. Sekala kita naik jabar rumah depan tu. Ni kita naik atas bukit Uhud. Ha. Duduk atas bukit Uhud tu kita tengok cerita. Beberapa cerita ni dalam bukit. Dalam buku Madinah saya sebut. Kisah ketika Nabi SAW naik atas bukit Uhud. Oh, naik atas bukit Uhud. Nabi naik atas bukit Uhud. Uhud berge bergegar, bergoncang. Nabi kata, Usbud Uhud. Duduk diam. Atahmu ni, ada Nabi. Ada Siddiq. Siapa dia Siddiq? Saya nak bakar. Wasyahidan. Ada dua orang yang mati syahid. Umar dengan Osman. Radiyallahu anhu. Ini dia Datang bukit Uhud ni, banyak pengajaran. Sebab tu anak suka. Bawa kepada jemaah ni pengajaran-pengajaran. Supaya kita pergi setiap tempat tu, dalam buku kita, kita ni setiap tempat ada maklumat. Tapi kita tak, tak, ajar setiap tempat tu pergi telaga ni, pergi cari air minum. Alah lah, ustaz, ustazah, pencamah, kita bawa jemaah hidup ni. Wah oh, air ni sedap ni, air yang Nabi minum. Eh, Nabi minum masa tu. Kemudian Nabi minum air zam-zam. Ya -zam. pula. Ha, kita duduk sibuk dengan muka lain, air zam-zam terlupa, jangan. Ada lagi ayat lain. Oh, jadi banyak ayat-ayat menunjukkan bahawa eh, istihalah wat taghayyur berlakunya perubahan kepada bumi bukan hilang bumi Alak. itu itu satu satu tadabbur yang kedua faedah yang kedua daripada ayat yang sama idza kana hadzal qalaq wal inzi'aj kalau bumi dengan langit yang jisim yang besar ni pun huru-hara Fama zannuka bil abdi ta'if Bagaimana keadaan kamu Hei manusia yang lemah Yang datang bertemu Allah Membawa dosa-dosa yang banyak Allahu Akbar Tentulah lagi takut Lagi hurahara, Lagi duka cita Lagi sedih Habis bagaimana kita nak selamat Jawabnya kita bertawabatlah kepada Allah Daripada dosa-dosa kita sekarang Learning tobat. Syarat taubat telah kita hurai banyak kali dan tidak salah untuk kita ulang lagi hari ini Yang pertama sekali kita menyesali dosa yang lepas Sosal Insaf Meninggalkan Jangan nak buat lagi Yang kedua Berazam tak akan ulang lagi dosa yang lama itu Dua Itu dia panggil Menyesali dosa yang lepas ini apa ini? Tinggal dosa yang lepas Menyesalinya Berazam tak akan buat lagi Itu dia panggil dosa itu tobat kemudian kalau ada yang terlibat dengan hak orang kena hantar balik kena minta maaf dengan orang ini ini payah minta maaf dengan orang ni payah ha. sebab dia rasa malu rasa macam-macam rasalah lah kita tak tahu malu daripada Tuhan esok lagi zasak daripada malu atas dunia ni seketika Allahuakbar baik faedah yang ketiga wala <tik tiga>. yasalu hamimun hamima wala yasalu hamimun hamima tak ada siapa nak tanya kan tak ada siapa nak tanya masing-masing masing-masing apa masing-masing bawa diri masing-masing nak menyelamatkan keadaan dia dia tak tahu apa dah ha dia tak tahu tak tahu apa yang akan berlaku maka ketika itulah kita kena bersiap sedia bahawa pada hari kiamat esok nafsi nafsi Tiap orang nak menyamakkan diri dia li'annahu qad qushi falam an la tughni nafsun an Semua sebab-sebab hubungan atas dunia putus pada ketika itu. Ya selamat ni siapa? Ya orang yang bertakwa kepada Allah Taala, orang itu yang selamat. Eh ada kan dalam Quran Tuhan kata apa ni al-haqna bihim zurriyatahum Orang yang beriman akan kumpul balik. Itu dalam syurga. Tuan-tuan dan puan-puan, ahli-ahli tadabur. Ini waktu huru hara ni ketika keluar dari kubur. Ha. Nanti bila masuk dalam syurga dan nanti Allah SWT akan kumpul balik kita dengan keluarga kita. Akan kumpul balik. Semua kalau semuanya beriman, beriman, insyaAllah kita akan berkumpul balik di di dunia. InsyaAllah Allah, Allah majma'na. Kita doa kepada Allah sebagai ya Allah sebagai yang kau kumpul ke kami. Di atas dunia ini dalam iman. Di atas masjid. Bersama dalam ilmu majlis ilmu ini. Sama ada di alam maya, di alam nyata. Ya Allah kumpulkan balik kami di syurga nanti. Amin ya Rabbal Alamin. Ini doa kita. Tapi peringkat awal. Tak ada siapa nak tolong siapa. Tak ada. Ha, tak ada nak tolong siapa dah. Yang keempat Yawm yawadul mujrimu law yaftadi min azab yawm izim bibani wa sahibati wa akhi orang kafir berharapkan dia boleh tebus diri dia dengan orang lain orang lain biarnya masuk neraka dia seorang nak selamat oh. Allah Taala sebut ayat ini dia mula nak tebus dengan anak dia dulu tengok yaw bibanihi Wa sahibatihi Kamu dia sahibah Isteri dia Kemudian adik-beradik dia Apa maksud? I'laman <tik> minhu ibadahu annal kafir ha? Orang oh, kafir ini nak menyelamatkan dia Dia sanggup tebus Diri dia dengan orang yang paling dia sayang Tak apa anak aku masuk neraka Asal aku selamat Di akhirat Atas dunia ni tak apa Aku habis harta benda Asalkan anak kita selamat. Do di akhirat do. Terbalik Biarlah nerak masuk neraka tak apa asal dia selamat. Gitu keadaan. Ini suasana huru-hara dia panggil. Allahu akbar. Uh, jadi ayat ini sebaliknya pula orang yang bertakwa tidak bercita-cita lagu ni. Orang yang bertakwa, orang yang beriman Allah selamatkan dia daripada kejutan yang berat ini. Mereka ni sentiasa mencari keluarga dia Cari anak-anak dia lepas daripada huru hara Permulaan keluar kubur tu Dia mula cari dah Nak bagi pertolongan, bagi syafaat Tapi selepas pada tu lah Mereka awal tu masih-masih cari Masih-masih tak nak cari dulu Kita cari bila? Bila masuk dalam syurga Bila ayah masuk dalam syurga Dia akan cari mana anak aku Eh anak awak tak ada dah Tak ada Sini ni Ha, lagi cari dan raka Itulah yang panggil syafaat ketika itu. Ha, jadi pada pada tu ada orang yang dengar dengar cerita ni lah duk pesan ni. Ustaz tolong cari saya ni, cari saya ni. Kata cari mana? Cari dalam neraka kata tolong. So cari dalam neraka. Ayat ni ayat negatif orang panggil. Ya Allah, kalau kita jumpa ustaz kita kat guru, ustaz, tuan guru, baba tu doakan supaya kita bersama dalam syurga. Jangan duk mikir nak masuk neraka kak. So cari, so cari. Saya kata apa sudah mai cari-cari Ha, itu tidak, tidak betul je perjalanan. Hmm. Yang terakhir, yang kelima wa jama'a fa au'a. Ha, jama'a mengumpulkan harta kekayaan wa fa au'a berangan-angan bercita-cita besar nak kaya tak mau sedekah. Di ulama tak ada berkata fihi isyaratun ila hubbid dunia dalam ayat ni ada dua sifat buruk manusia yang pertama cinta ke dunia dengan makna jamaa ah. duk kumpul harta asal boleh harta tak apa baru ni saya jumpa dengan orang kaya lah jutawan jutawan muda kita kata Haji buat projek apa boleh saya tumpang-tumpang juga -tumpang? tak no. kita pun nak kaya juga Oh dia kata kami ni. kami ni. Asal ke masuk duit kita buatlah apa projek. Oh, di antara projek awak juga apa. <Sih> Saya sebutkan takut tu dia dengar ni. Nah, kunci tayar kereta. Okay. Oh, kata mu rupanya dalang di sebalik kunci tayar, pak cik-pak pergi beli ubat, mari-mari tengok kereta tayar kena kunci. dia kata apa. Dia dia tapi dia kata dia patuh syariah. Ha? Tapi kita rasa zalim sebab kunci saya orang tu. ya, macam-macam. Aku kata tak apalah kalau macam ni biar saya tak kaya pun. Nyok kutuk dia orang tua tu. Dengan air mata dia dah lah dia beli kereta-kereta berjalan tinggal parking kereta salah lah parking tapi orang panggil terketar-ketar mari beli ubat mari-mari tengok kereta tayar kena kunci. Dia kata apa. Dia kata asal duit masuk kunci-kunci lah kata apa. Allahuakbar. Ana pengalaman hidup di Arab Saudi ni lain. Kalau kita salah parking, dia tak kunci tayar, dia tarik kereta gitu. Kelah habis kereta pun. Ah. Dia uh, ya kak, dia ya kak, dia ada wing ni orang kak. Hok jung ngak tu budak-budak Bangladesh buat apa di India ni. Oh. Sebab setiap sebuah kereta dia kita kena bayar rendah pula dia ambil kereta kita tu. Kereta dah la rusak. Macam macam dunia nak berlaku. Iyalah cara Jadi ayat ini isyarat kepada dua sifat buruk. Yang pertama hubbud dunia. Hubbud dunia jamaah. Yang kedua al-hirs sangat lobo. Au'a. Au'a ni lobo berangan-angan besar, bercita-cita tinggi yang menyebabkan tak mau sedekah sebab ah eh, sedekah rugi duit. Sedekah ni rugi duit. Oh, banyak. Habis macam mana kita nak hilangkan dua sifat ini? Kita boleh kumpul yang halal. Kamu nak dapat duit, terus infak. InsyaAllah. Oh, ya. Ada jemaah kita ni nak belajar Quran Dia tanya ustaz kenapa ustaz tak, tak elan Di pondok ni tak ada projek dia ke Saya kata projek kecil-kecil lah ni ada tak ada usaha InsyaAllah nak masuk, masuk, masuk bulan Ramadan ni Kita akan elan Elan projek-projek yang ana Rasa selesa Untuk bantu Yang kita rasa selesa untuk bantu Iaitulah projek Bina sekolah ma'ah Apa ni Untuk pengajian kitab dengan sunnah ni Kita buat projek beli tanah untuk masjid insyaallah kita akan elan dalam masa terdekat tuan-tuan yang cintakan harta bersedia untuk infak eh pelik ayat cinta harta eh kita cinta harta tu biar harta tu jadi milik kita ha bagi betul ni cinta harta untuk orang lain tak cerdik bagi ha yang cerdiknya apa cinta harta tu biar jadi milik kita dengan cara kita bersedekah dengan cara kita berinfak insyaallah Tamatlah perbincangan kita lima faedah. Mudah-mudahan ada manfaatnya insya-Allah taala. Esok kita akan sambung ayat 19. Oi oh, panjang weh. Dia tulis sini 19 hingga 35. Anda tengoklah. Kalau kalau rasa panjang sangat kita bagi dua. Kalau rasa okey ya kita buat 19 hingga 35. Kemudian kita akan bagi pada yang terakhir 36 hingga 44. Insya-Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika Ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Wa rabbil alamin Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh